Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sayyidina Muhammad Ali wa sahbihi ajma'i Kita baca ayat 108 A'udhu billahi minas syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل امه عملهم ثم الى ربهم ربهم مبجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون صدق الله العظيم ولا dan janganlah kamu mencerca benda-benda yang mereka sembah selain Allah Fayasubbullah adwan bighairi ilm kerana mereka telah akan mencerca Allah secara melampaui batas dengan ketiadaan pengetahuan. Kadzalika zayyanna li ummatin 'amalahum demikianlah kami memperelokkan pada pandangan tiap-tiap umat akan amal perbuatan mereka summa ila rabbihim kemudian kepada Tuhan mereka lah tempat kembali mereka fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun lalu menerangkan kepada mereka akan apa yang mereka telah lakukan Ayat-ayat sebelum ini menyatakan perbezaan antara iman dan Islam, iman dan dan kafir. Sembahan orang kafir dan sembahan orang Islam. Cara berfikir orang Islam, orang beriman, cara berfikir orang yang bukan iman. Orang yang mukmin mereka berfikir melalui alam ini Ciptaan-ciptaan Allah ini Lalu mereka sampai kepada iman Iman yang sebenar Iman kepada Allah Tetapi bahan-bahan itu Bahan-bahan itu tidak, tidak berguna Kepada orang-orang kafir Mereka berfikir tidak sampai kepada matlamat yang sebenarnya Jadi kalau begitu bagaimana hubungan antara kita Orang Islam dengan orang, -orang bukan Islam orang oh, kafir dengan orang musyriki orang Islam orang Islam mereka pergi ke masjid beribadat di masjid mereka bersemayam semayam orang-orang bukan Islam pula mereka pergi ke gereja mereka mereka bersemayam secara mereka dan ada Tuhan mereka jadi kalau begitu bolehkah kita kata kamu tak cerdik kamu kamu tak cerdik kamu semua ni tokong kamu semua batu kayu ni tak ada guna ni semuanya ini ayat ini melarang Ayat ini menyatakan wala tasubbu dan jangan kamu maki hamun. Jangan kamu cerca, jangan kamu merendah-rendahkan, jangan kamu merendah-rendahkan orang yang menyembah benda-benda yang mereka sembah selain daripada Allah. Jadi mengapa mengapa kita tidak boleh? Hakikatnya memang pun mereka itu mereka itu tidak berfikir. Jika mereka berfikir mereka akan tidak akan sembah batu, tidak akan sembah kayu, tidak akan sembah benda-benda yang ni tak akan sembah. Semuanya itu menggambarkan betapa centeknya mereka di dalam soal akidah. Ah, Tapi bolehkah kita beritahu kepada mereka secara terbuka bahawa kamu tidak mempunyai fikiran yang cukup dengan melakukan amal ibadat subuh ini ayat Quran melarang keras melarang keras daripada daripada mencerca orang-orang musyrik yang menyembah tuhan-tuhan mereka wala tasubbul ladzina dan jangan kamu sabbay subbu maknanya maki hamun dalam bahasa Arab ibu jari ini panggil sababah kayak ibu jari ni telunjuk ni telunjuk ni sababah sababah maknanya maki hamun Maki hamu ini Bila orang maki hamu Dia tunjuk atas muka Dia tunjuk Tunjuk ini Jari ini Telunjuk ini Orang Arab Sebutnya ni Pemaki hamu Makna dia ni. ni Jari ni jari pemaki hamu Tak patut sebenarnya jari ni Ibu jari ni Telunjuk ni Kita sebut dia Pemaki hamu Dia tak ada dosa apa Hak pemaki hamu ni Hak jumpa pemaki hamu tak maki hamu Tak maki Patutnya kita katanya ni Sebabah Sabaha ni Allah untuk bertasbih ha, alak untuk pegang tasbih tapi yang Arab dia kata sababah sababah pemaki hamu ayat ini menyatakan wala tasubbu daripada tasubbu ini terbitnya sababah telunjuk jangan kamu maki terhadap orang-orang yang menyembah kepada selain Allah Faya subbullah aduam dilayri ilmi kelak mereka akan mencerca Allah secara melampaui batas dan ketiadaan pengetahuan. Dinyatakan di sini mengapa kita tak boleh maki mereka Tak boleh maki Tuhan mereka Dia akan maki nanti Kalau kita maki Tuhan dia, dia akan maki Tuhan kita Kita ceroboh, Tuhan dia akan ceroboh masjid kita Jadi kalau begitu, tak boleh Kita tak boleh maki orang lain Tak boleh maki, nesetai mereka maki kita Kita marah kepada orang, orang marah kita Jadi kalau begitu, mesti baik dengan orang Jangan marah kepada orang Mestinya nanti mereka akan marah kepada kita Ayat ni dalam kaedah usul dia panggil sadduz zarai'. Banyak masalah dalam hukum fiqah disebutnya sadduz zarai' iaitu lah satu hukum yang mengatakan satu hukum hukuman ini hukuman ini uh, hukuman ini sebagaimana hukum matlamatnya. Tu dia. Ataupun kita katakan sadduz zarai' ini tutup pintu-pintu yang boleh membawa kepada kepada bahaya-bahaya yang lebih besar kita katakanlah dalam masyarakat hari ini rumah hugut rumah tak ada masalah apa-apa rumah hugut hugut tu tak boleh hugut pun tak apa juga urut tak apa tapi ada urut yang tertentu tak boleh ha, tu kita katakan macam tu bukan semuanya urut tu tak boleh boleh kemudian tindakan menghapuskan bangunan-bangunan ini rumah-rumah urut ini dihapuskan dibakar diruntuhkan apa dosanya rumah Rumah tak ada dosa tapi namanya saddu zara'i eh, hapuskan jalan-jalan yang boleh membawa kepada keburukan itu. Sebagaimana sebagaimana dalam ayat ini tak boleh maki hamun kepada sembahan-sembahan orang bukan Islam kerana bimbang mereka akan datang dia maki hamun kepada Tuhan kita pula dan kita tidak boleh nak pertahankan atau boleh pertahan pun apa sebabnya kita kita cari jalan menyebabkan masjid kita tempat ibadat kita menjadi huru-hara di dalam Islam banyak perkara yang seumpama ini sebagai contoh. Sebagai contoh Islam larang mengadakan khalwat. Khalwat. Kenapa tak boleh khalwat? Khalwat tak apa. Khalwat saja tak apa, cakap duduk lelaki, lelaki perempuan tak apa. Tak boleh kerana dia boleh membawa kepada perkara yang ketiga kalau dia bagi boleh membawa kepada perkara yang tiga la yaqluwanna insanu ja, eh, limra'atin jangan seorang perempuan itu seorang perempuan berkeluar dengan seorang dengan, jangan seorang lelaki berkeluar dengan seorang perempuan dia duduk sama-sama seorang -sama illa wasalisuma syaitan kecuali yang ketiganya syaitan syaitan dia boleh bawa dah mudah saja dia bawa kepada satu dosa yang lebih besar lagi bila berlakunya khalwat khaluat tak boleh khaluat saja khaluat saja tu pada asalnya boleh tetapi oleh kerana dia merupakan jalan kepada dosa yang lebih besar lagi dalam hadis juga menyebutkan kaedah ni juga ada kaedah namanya Sadduz zara'i ah. Sadduz zara'i ah, maknanya tutup pintu tutup pintu <coughs> dalam hadis menyebutkan muru auladakum bis salati lisab'i Suruhlah anak-anak kamu supaya semayang waktu usia mereka tujuh tahun Wabribuhum alaiha li'ashrin Pukul mereka waktu umur sepuluh tahun Kalau tak semayang lagi pukul Wafarriku bainahum fil mazajah Dan bezakan anak-anak ni tempat tidur Tempat tidur. bila umur sepuluh tahun Laki-laki lain, perempuan lain Lebih-lebih lagi yang tidur dengan mak bapak Tak boleh tidur Pasal apa? Pasalnya kita tak tahu lepas itu apa perkara lagi ni. Dia boleh menimbulkan perkara yang bahaya. Jika tidur anak lelaki, dengan perempuan umurnya lebih 10 tahun. Tak boleh. Tak boleh. Padahal hanya tidur anak lelaki, lelaki dengan anak perempuan tak ada masalah. Tidur tapi bimbang. Bimbang nanti berlaku sesuatu yang lain, yang lain daripada itu. Dalam agama kita dalam hadis juga menyebutkan menyebutkan Jangan membuat bangunan di atas kubur. Kubur kita ni pun banyak dia punya bangunan-bangunan. Bangunan bukan bangunan binaan. Binaan di atas kubur tak boleh dia lakukan. Mengapa? Nanti pada satu hari nanti kubur itu akan dipuja. Akan dipuja. Puja. Puja bagaimana? 10 tahun orang tahu, sekarang orang tahu sejarahnya. Orang tahu tak mengapa. Tapi binaan itu akan kekal berpuluh-puluh tahun nanti Datang pula hamba Allah, Allah daripada mana dia kata Ini mestinya ni wali ni Kalau tidak tak buat binaan macam ni ni Wali ni jom kita sembah Kita minta apa-apa dengan dia macam-macam lagi Jadi kalau begitu jangan adakan Binaan di atas kubur Tambah pula binaan yang maha-maha Selain daripada membazir satu perkara Bimbang nanti satu perkara, perkara yang lain akan berlaku Namanya kenapa tak boleh karena saddu zara'i Tutup pintu Mengapa Islam larang? Islam larang hadis larang salat waktu ghurub dan waktu tuluh syamsi waktu naik fajar. Waktu naik fajar selepas subuh nak sembahyang sunat tak boleh. Tak boleh sembahyang sunat. Sembahyang apa-apa pun apa -apa, tak boleh. Pasal apa nak cari sangat lepas sembahyang subuh ni nak sunat. Kalau pasal dak lain tak lahir, mak boleh tak sembahyang. Nak sembahyang tak boleh. Mengapa? Kerana menutup pintu kepada syaitan syaitan akan mengatakan akan mempengaruhi pula dia kata dia kata dia kata apa dia kata waktu ini waktu orang semua matahari orang semua matahari jadi bila semua matahari inilah waktunya jadi daripada uh, bagi mengelakkan bagi mengelakkan kemasukan akidah akidah yang salah Nabi melarang beribadat salat pada waktu ini waktu guruh matahari dan puluh matahari waktu guruh, waktu sebelum maghrib Waktu naik mata, uh, jad, uh, huruf matahari Dan waktu mula naik matahari Itu dua ni tak boleh semayang pada ketika ini Dan banyak lagi dia dalam Islam ini Dia letakkan di bawah kaedah Sadduz zara'i' Sadduz zara'i' ini pun dia ada kaedah-kaedah dia juga lah Banyak sangat pintu-pintu semua Kita tutup habis mana kita bimbangnya takut Takut orang buat pintu masjid sudah semayang kita kunci Kita kunci Pasal apa takut masuk kambing Pada awal nak masuk semayang pun tak boleh kita kunci sudah semaya kunci orang tak sudah semaya kena kunci dah pasal apa sadu zarah tak sampai kepada mereka itu tak sampai ini pun ada kaedah-kaedah yang lain yang lebih panjang lagi lah kadang-kadangnya setengah ulama dia nada nada telefon bimbi nada telefon bimbi ni ada ayat baca ayat Quran baca uh, azan lagi macam-macam lagi setengah ulama kata tak boleh juga tak boleh kerana dia boleh membawa kepada kepada dosa nanti pula dia duduk dalam tanda duduk baca Quran dalam tanda duduk azan dalam tanda jadi kalau bintinya tutup jangan taklah sampai begitu kita kata tak sampai tetapi ada wajahnya wajah ini tidak boleh ditutup kemas dan dia bukan dengan luas pun tidak boleh kerana kerana nanti bila ditutup kebajikan pun tak boleh buat banyak kebajikan yang tak boleh buat disebabkan kaedah sadiz zara'i Ayat ni jelas menyatakan perkara itu dan hadis Nabi pun ada menyatakan jangan kamu maki bapak orang. Bapak orang jangan maki nanti dia maki bapak kita. Kita nak hormati bapak kita bagaimana? Kita jangan. Kita nak hormat bapak orang. Ayah dia kena hormati. Ayah hormat. Mengapa? Supaya anak dia hormat kepada bapak kita. Ha. Jadi untuk menghormati bapak kita, hormatilah bapak orang terlebih dahulu. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله لا jangan kamu mencercakan benda-benda yang mereka sembah selain Allah Faya subbullah aduan bilaire ilmi kerana mereka telah akan mencerca Allah pula secara melampaui batas dengan ketiadaan pengetahuan. memang mereka tidak mempunyai pengetahuan. Jika ada pengetahuan dia tidak akan cerca Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan langit dan bumi. Justru dia tidak ada ilmu pengetahuan maka dia boleh cerca Allah yang menciptakan langit dan bumi. Sebab ilmu pengetahuan dia setakat berhala yang ada di rumah dia sahaja Kadalika zayyanna li ummatin amalahum Begitulah kami perendokkan pada pandangan setiap orang perbuatan mereka Setiap orang dia tak asuk kepada apa yang ada pada dia Dia rasa cantik apa yang ada pada dia Yang dia sebuah berhadap itu cantik tetapi orang Islam pula merasakan tenang Bila melihat masjid, melihat orang beribadat tenang Masing-masing mempunyai pertimbangan sendiri Orang Islam seharusnya meletakkan sesuatu pada tempatnya Letaklah orang kafir pada tempatnya Dan pada tempatnya itu dia memandang elok Memandang elok rumah-rumah uh, pada kotak-kotak merah yang ada di depan rumah dia ni dia letaknya pulaknya lilin dan apa yang you know, Sekantik tu tenang Fahamilah bahawa itu mereka Dan harap mereka juga seharusnya memahami memahami orang lain sebarang kali kita jika kita boleh memahami begini kita akan memahami banyak perkara dan mereka boleh memahami banyak perkara mereka akan boleh memahami mengapa lah orang Islam ni tak suka anjing pada anjing ni sama dengan kucing saja segala-galanya yang sama sama mereka tidak memahami bahawa kita kita menatani najis membasuh tujuh kali mereka tak faham perkara ini jadi oleh sebab itu perkara anjing kita bermusuh bermusuh kenapa kerana kaedah-kaedah memahami satu sama lain ataupun kaedah sadiz zara'i ini tidak dipahami dengan sebaik-baiknya kadzalika <tuh> zayyanna li kulli ummatin 'amalahum begitulah kami perelokkan pada setiap umat itu amalan masing-masing masing-masing mempunyai budaya masing-masing mempunyai tradisi mempunyai masing, masing semuanya mempertahankan budaya dan tradisi masing-masing somma ila rabbihim marti'un. Kemudian ke mana pula akhirnya ini dengan berbagai-bagai budaya, cara hidup dengan berbagai-bagai akhirnya balik kepada Tuhan semua. Mati semua tak ada yang suka lagi ke sini semuanya. Cuma nya sebelum mati ni, sebelum mati fahamilah masalah orang lain setiap orang memahami masalah kita, hormatilah orang lain atau hormati kita. Fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun Lalu Allah akan menerangkan kepada mereka Apa yang mereka lakukan Yang dahulu mereka lakukan apa Apa syirik yang mereka lakukan Dosa apa yang mereka lakukan Semuanya ini akan dibuka semula Pada akhir akhirat selepas mati Jadi ini bila ayat ini ditutupkan Dengan mengingatkan manusia kepada mati Maknanya orang yang tidak ingat mati Dia tak boleh sedap kawan ini ia ya, tiada ada padanya dosa pahala di dalam salah pada mereka Tidak ada tidak menjadi satu perhitungan Orang yang mengingati mati dan selepas mati dosa dan padanya akan dibongkar semula ah, Mereka yang akan berfikir beberapa kali sebelum daripada melakukan dosa Antara perkara-nya -perkara, iaitulah jangan mencerca Mencerca sembah sembahan orang bukan Islam Seterusnya wa'aqsamu billahi